Ya, ini sama-sama buat dengan saya ya. Untuk ruqyah mandiri putaran tawaf, semua orang angkat tangan. Okey, bacaan bacaan basic Al-Fatihah, ayatul kursi, tiga kul dan kita akan niat untuk putaran tawaf. Okey. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Okay, kita boleh baca selawat juga tadi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad timmil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa ghizaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Okay. Tiup pada tapak tangan, niatkan ya Allah ya Tuhanku, jadikanlah ayat-ayat Quran yang aku bacakan ini sebagai penawar dan penyembuh bagi segala penyakit yang berada di dalam tubuh badanku. Tiup pada tapak tangan. Okey, tapak tangan kanan tadi kita pegang, letak di perut. Okey, letak di perut. Sambil kita baca ayat kursi, kita putar-putarkan mengikut putaran tawaf. Putaran tawaf. Okey. Macam mana putaran tawaf? Terbalik. Ha, terbalik. Sambil kita baca ayat kursi, dengan niat kita nak mengumpulkan segala penyakit-penyakit yang ada dalam perut kita ni. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man zal ladzi yashfa'u indahu illa bi'iznih. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Kita pegang daripada perut, kita tarik naik daripada perut, naik ke dada, naik ke leher dan muntahkan keluar. Tarik bismillahirrahmanirrahim. Kita niat ni, ni lah tadi kita makrifat tadi. Kita niat untuk tarik semua penyakit-penyakit, semua benda-benda kotor, semua gangguan-gangguan jin. Tarik daripada perut, naik ke dada, naik ke leher. Niat buang. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Ini adalah kaedah dia. Sama juga ulang-ulang. Sakit tangan. Baca tadi ayat kursi boleh di tangan. Okay. Putaran tawaf. Putaran lawan jam. Sambil baca qul huwallahu bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tarik daripada lengan, tarik bismillahirrahmanirrahim. So ayat ni boleh tukar-tukarlah, ayat kursi, al-fatihah, tiga kul ataupun mana-mana ayat lain. So tadi kita buat di tangan, buat di kepala juga sama, baca sampai habis al-fatihah. Tarik ke muka. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Di belakang kita sapu-sapu. Tak boleh nak pusing lah. Kita tak sampai. Sambil-sambil kita niatkan untuk
tepi-tepi buang. Kaki pun sama daripada pinggang, kita putar putaran tawaf, tolak sampai ke hujung jari kaki. Boleh. So kita ulang-ulang banyak kali. Dan kita tukar-tukar ayat. Ayat kursi, Al-Fatihah, tiga kul ataupun ayat-ayat lain. Ikut masalah kita lah. Sakit, katakan kebetulan terseliuh. Macam puan tukang word lebih fokus. Dia terseliuh. Maka kita bacalah dengan niat nak tarik di kawasan yang terseliuh. Gangguan di mata selalu nampak benda-benda gaib. Maka putaran tawaf tadi baca lebih fokus untuk niat nak buang gangguan di mata. Telinga berdesing panas. Maka kita lebih fokus untuk buang di telinga. Sakit kepala. Maka putaran tawaf tadi lebih memfokuskan di kawasan kepala. Ikut apa tempat yang kita sakit.